Maggie tu cat. Maggie boleh kembang lagi sayang. Kejap sabar. Aduh sakit pinggang noh. Tadi kan anti Cina tu urut saja punya badan tau. Lepas tu anti Cina tu cakap bahasa Cina. Dia dekat je tempat urut tempat kedai sajak tu. Yang utara urut tu Cina saja. Afif tak pandai cakap nak cakap bahasa English. Itu urut bontot saja tu urut sedapnya. Sedap sangat anti tu urut. Mesti anti tu dia tengok bontot saja. Hopolan yang kan. Dia tengok pula bontot kita yang ada curvy ni kan. Ha. Mana taknya body gold? Kan? Mesti dia tengok body kita hopolan yang. Ha, kau tahu tak hopolan yang tu apa? Kau tahu tak hopolan yang? Hopolan yang cantiknya kau. Macam tu, faham tak? Aunty tu mesti kata cantiknya kau, cantik kejadian. Dia kata cantik betul badan. Ha. Kan? Kita pula gebu, kita boleh kita baring tu badan kita macam gisha gitu. Hapul. Ya, yeah, salam daripada Bunai. Terima kasih yang bagi gift. Thank you yang share. Thank you, Techa. Thank you so much. Siapa yang bagi gift, thank you. Aunty tu cakap awak silikon. Aunty tu cakap, aunty tu ada dengan kau ke? Yang kau nak kata aunty tu cakap pula. Yang aunty tu, aku yang aku tahu, aunty tu cakap, hapul liang-liang yang kau tu tiba nak tambah sedapnya kau nak. Kau nak jadilah macam geng-geng M-Star. Ha? Tokok-tokok tambah nombor satu lah macam tu. Tak seri. Aku cakap satu, kau nak tambah dua. Kau tetap nak ada negatif tu kan? Tetap nak cakap ada silikon pun. Ayuh. No, biar ada silikon daripada ada kerak. Mana nak? Ada silikon ke nak ada kerak? Engkau keraknya. Kerak engkau orang jijik nak pegang. Aku ni walaupun silikon pun orang nak pegang. Sebab dia orang tahu macam mana rasa silikon tu. Kau kerak. Kau faham tak kerak? Benci rasa. Aduh je nak menyakat kita. Kita cerita apa yang terjadi. Dia cerita benda yang menyakitkan hati. Itulah. Inilah makanannya. Kan? Ada je kau kan tak puas hati dengan aku. Nyapa mak ayam. Kita cerita pasal apa yang terjadi pada kita. Dia tak kerja semua kan? Dia tetap nak date kita ni macam kita tak perfect. Yang patut cakap tu lawa sangat. Kau. Kalau kau cakap tu. Kan? Kalau hidung kau lapan, tak payah kau nak ngatur orang. Engkau. Yang cakap tu kalau hidung kau tu lapan. Kau tahu tak lapan? Kau pernah tak tengok orang kadang di kalangan-kalangan kita ni kan? Di kalangan-kalangan kita. Hidung dia tercongik macam lapan tu. Nampak bentuk lapan tu. Lepas hidung tu terdedah. Engkau kalau hidung kau terdedah, bentuk lapan, kau tak payah nak ngutuk orang pondan macam aku ni. Kau tengok muka kau dulu. Dah bagi banyak gift pula. Terima kasih. Alhamdulillah. Ngatur orang pandai. Bila kita kata dia pandai pula. Aduh je dia. Tambah kalau bapak nak tambah ni kan. Sedapkan lagi gelakan ketawa hati riang dia. Dia suka lah tu kalau orang membaduk-badukkan aku tu. Aku dah bagi tahu dah. Yang boleh badukkan aku adalah aku. Orang lain kalau badukkan aku, aku rasa benda tu violent tau. Benda tu memang menduka cita kan. Faham tak? Okay, Maggie nak buat macam mana? Maggie nak kena buang air dia ke? Maggie nak kena buang air dia ke? Selalu dengar hidung jambu. Ini baru pertama kali hidung lapan. Hidung lapan? Kau tengok hidung lapan. Kau beli tak majalah ujang? Kau tengok tak kartun yang hitam putih tu? Yang kadang-kadang kartun tu cerita pasal misteri makan muntah, hantu raya lah, apalah inilah. Alah, cerita majalah ujang. Alah, tambah-tambah kita. Kan ada kartun yang macam hidung tu lapan lah, macam tu? Itu orang panggil hidung lapan. Faham tak? Hidung lapan. Terdedah hidung tu. Itu kalau terdedah tu, kalau jerebu ke apa ke masuk, sesak nafas . Sebab tu orang Malaysia banyak apa asma. Hidung lapan. Hidung terdedah. Itu orang panggil exhaust terbuka. Kalau kita-kita dulu, kita-kita dulu tau. Exhaust terbuka. Sekarang kita-kita sekarang exhaust tak terbuka. Semua senyap je. Itu exhaust pipe . Exhaust pipe. Panjang pula dia bebel. Okey, sekarang ni apa ni? Berdekat aku. Atas main gitu dulu saja baik. Okey, kita ataskan Maggie tu. Lepas tu kita nak buat apa ni? Teruskan Maggie tapis. Lepas tu, ambil call. Ya, terima kasih. Thank you so much. Tapis. Dah tapis dah? Pecahkan telur dulu.
Pecah kaca, pecah telur. Sudah baca, bagilah telur gift sikit tiba. Tak ada telur gift ke, ha? Asyik bunga je, bagi love je. Cuba bagi telur gift sikit. Tak berapa banyak dah dapat tu, kan? Tak malu. Okey. Habis tu? Buah Maggi tu toast. Lepas tu apa nak buat? Dua biji. Tak ada. Sebiji je kita ada. Sayang, mak dah katakan. Pondan, kalau dah potong, satu telur buah buang. Lagi satu untuk kegunaan emergency. Eh, faham tak? Macam tu. Pondan, dia ada dua telur. Kita mula asal dua telur. Tapi bila dah potong, tinggal satu telur. Ni je tinggal. Satu je telur mak. Telur ni lah telur emergency, sayang. Okey, cepat. Sebiji tak cukup, Jad. Aku dah kata telur aku tinggal sebiji. Tak beli pun, tak sempat beli. Hujan. Pukul telur tu dengan rempah tu dulu. Okey, rempah Maggi eh. Eh, korang janganlah ambil ni tangan. Kita buat lawak-lawak je. Ayuh, ni pula tak boleh lah. Pula nak ni pula lawak-lawak. Okey, rempah eh. Rempah ni letak satu ke, letak semua ke, letak separuh? Rencah kan duk. Kau suka kan telur kan? Potong bawang cili kacau dengan telur. Oh ya ke? Sedap eh? Okey. Buat macam telur dadar lah. Macam tu lah. Terima kasih yang bagi gift. Thank you. Buat macam ala telur dadar lah, no. Macam tu lah. Telur dadar lah ni. Hanya? Buat ala telur dadar lah ni. Jadi saya ceritahu dekat Bapak Sajat. Saya kata dekat Bapak Sajat. Bapak Sajat terkehil. Banyak tak nak menari kan? Terkehil lah. Terkehil pinjam mak no. 2-3 kucing berlari. Mana nak sama si kucing belang. 2-3 boleh ku lari. Mana nak sama si abang seorang. Burung kedidi terbang melangit. Terbang melangit singgah. Singgal ke bendang. Nampak sajak terasa teringgit. Nak makan mutabak hari ni. You all ajarlah sikit. Gitu. Dari hati jauh ke hati. Berbuah rindu di dalam telefon. Hari ini kita live lagi. You all tak salah tak teringgit langsung. Sekejap potong bawang sikit. Sajak kan tak tahu nak cakap macam mana tau. Minggu ni Sajak sebenarnya drop sangat tau tak? Sebab Sajak kan masuk competition. Kau dengar tak ni aku cakap apa ni? Ha? Cuba menyahut sikit. Ha? Kau tak dengar kalau orang cakap dia senyap je. Kau dengar tak aku cakap apa ni? Ayuh, macam boleh. Bila dah TikTok ni kan? TikTok ni kan Instagram ni kan? Nak buat macam sembang-sembang. Boleh cakap-cakap ramai-ramai kan? Seronok macam tu kan? Ini cakap seorang-seorang macam orang gila. Betul, kalau kita tengok orang lama kan, tengok orang kan cakap seseorang macam gila cakap. Kau orang ada tak rasa macam tu? Kadang-kadang saya rasa macam tu tau. Kalau jiran aku ni kata, mesti dia kata macam tu. Eh, why this girl so beautiful lah? Always talk lonely. Macam tu kan? Kalau jiran kita kan, why this girl lah, I listen to this girl lah, always talk one person. Nobody inside. Only this girl only living this house. But nobody. Nobody but you. Nobody who talk with you. Gitu. Macam mana no? Nobody but you. Nobody want to talk with you. Nobody so crazy. Gitu. Nobody but you. Nobody but you. Nobody so crazy. Gitu. Tengah malam dia bercakap. Tengah malam dia menyembang. Tengah malam dia memekik. Macam ni no? Macam banyak bawang lah. Banyak bawang daripada telur. Campur air sikit boleh ke campur air? Maggi tu dah toast ke dah? Pecah bodoh. Apa pecah bodoh? Telur 2 biji. Akak, telur saya tak beli, kak. Saya tak sempat tadi. Kena hujan tadi saya ni. Saya tak singgah kedai tadi.
Akak faham tak yang akak telur dua biji dah telur dua biji ke mana? Sekarang ni, kita dah tutup telur tamat ni nak ambil. Eh, saya panaskan dululah kan. Ni kan, apa tu, dah kentang ni kan. Kena panaskan dulu ke? Kena penghangatkan dulu ke benda ni? Masuk je Maggi tu letak dalam kuali. Tak payah. Telur dua biji. Panaskan dahulu. Tak payah. Oh, tak payah. Oh, ya ke? Okay. So, letak minyak lah, eh? Hari ni kita pakai minyak daripada Askari Sunflower. Askari Sunflower. Minyak ni minyak halal ni rasanya. Oh, made in Malaysia ha minyak ni. Ha ni nampak ni made in Malaysia. Ah, halal ni kan. Kelas kau minyak daripada Malaysia kat sini. Manakala Malaysia pakai minyak, minyak recycle tiba. Tetap carut. Minyak asas askari. Ah, pinjam telur jiran. Wow. Ada ke nama-nama minyak askari ni, no? Ha? Produk daripada nama Malaysia. Ada ke produk nama minyak nama askari? Kelas sekarang. Entahlah, Jad. Minyak dua cawan, Jad. Jangan tak pernah dengar. Askari tak pernah dengar. Dia kata minyak daripada askari. Askari minyak dah. Mungkin dia ni geng-geng suka makan kari kot. Kan? Mungkin belah Pening ke kan? Betul tak? Betul tak? Belah Pening ke makan Sekandar ke kan? Kita berhusnuzon je lah kan? Berhusnuzon je lah. Okey, lepas tu masuk telur. Minyak secawan, Jad. Banyaknya cawan. Bedah je lah. Bau dah, Jad. Usnuzon. Punya dah takut panjang. Aku punya buat bahagia. Nikmat dapat milik saya. Apa engkau cakap tiba-tiba nikmat milik saya? Gila ke engkau ni? Nak mampus. Sajak, minggu depan Sajak punya challenge. Sajak kena... Diorang akan bagi Sajak mic. Sama ada Sajak nak menyanyi atau Sajak nak buat stand-up comedian. Tapi dalam bahasa English, no. Kau rasa apa patut Sajak buat? Kau rasa apa patut Sajak buat? Nak Sajak nyanyi ke ataupun nak Sajak buat stand-up comedian? Tapi kalau Sajak buat stand-up comedian nanti kan, Sajak kena cakap bahasa English. Macam mana, Nok? Macam mana? Jangan sampai satu cawan. Gaul dengan... Nyanyilah, Jad. Nyanyi. Menyanyi. Menyanyi bahasa orang putih. Ha? Saya takkan nak nyanyi lagu berbunyi mana? Ha? Dua sudu minyak je, okey. Lepas tu masukkan Maggi lah. Macam mana dia main? Kau telur ni campur Maggi. Entahlah, aku bejar je dah buat. Tak tahu aku korang lambat sangat cakap. Macam mana rupa tahu lah. Patutnya kena campur Maggi ke telur tu? Aku dah buat macam telur dadar lah pula. Sangka. Salah. Patutnya gaul dulu. Kau lah. Lambat betul.
Salah dah punya resepi. Weh. Jadi ke tak jadi lah mutabak ni ha. Minyak. Cakap pasal minyak sahaja kat Gojang. Dah lah satu je telur ada. Kalau tak jadi nanti macam mana? Nak tak nak kena lah makan. Kena pakai yang kamu pakai sikit lah kan? Jadi kita jadi ni lah. Mak takut lah. No, aku rasa tak jadi ni utabak aku ni. Mana pusing dia sini? Hati sudah senang, masak itu Maggi. Hati sudah senang. Hati sudah senang, itu kakak. Jadi kita lagi ni. Macam mana bentuk mutabak? Tahu lah, ukur lah mutabak. Lipat. Masih tak jadi ni, mau pergi medik ni. Saya rasa memang tak jadi. Memang tak jadi, saya rasa memang tak jadi. Sebab proses dia dah lari dah. Proses dia dah lari dah. Tak macam mana yang kita janjikan ya. Proses dia hempas ya. Hempas berlalu. Dia tak jadi dah. Aku dah rasa dah. Hujung-hujung kan jadi Maggi. Dia jadi Maggi goreng. Dia jadi Maggi goreng lah. Aku sangka kamu tabak. Rupanya Maggi goreng jadi. Tak jadi mutabaknya. Ya Allah teruknya. Maggi goreng. Ha. Aku kena jauh-jauh. Sebab titote ni pelih loye. Kau tahu tak pelih-pelih. Ha, pelih loye. Ha, nampak? Asap makan, dia ingat asap berperang. Gila. Gila. Ni gila sebenarnya. Asap-masap dia ingat berperang. Berperang kat mana tak tahulah.
So kena jauh-jauh sikit. Tak jadilah mak punya ni, mak. Tak jadi. Nak buat air lah. Buat teh pula kan. Air nak buat air apa tu? Air pada nilofa tu. Sedap sikit. Sekejap tau. Masak air sekejap. Makanlah. Senang membasi ke? Saja boleh pakai cuci rambut, sayang. Nampak? Cantik ke saja buat rambut bun macam ni? You all tengok saja cantik ke buat rambut bun macam ni? Cantik ke saja buat rambut bun? Cantik ke saja buat bun macam ni? Cantik. Nak tahu tak saja buka rambut? Tengok saya buka rambut. Mungkin kalau korang tak pakai shampoo yang saya pakai ini. Nampak? Nampak tak? Ha. Rambut tu nampak? Ni. Ha. Lebat ha, nampak tu? No extension eh? Tak ada extension eh, nampak tu? Ha. No extension. Puas hati. Love it. I suka sangat. I makan setiap pagi dia punya vitamin dia. I pakai dia punya toner dia. Memang terbaik. Nampak tu? Rambut makin lebat. Ha. Makin lebat rambut. Nampak? Love. Shampoo apa tu saja? Kejap saja ambil minum air. Ni, shampoo dia. Nampak ni? Ha, meleleh air. Ha, nampak? Nampak tu? Meleleh air. Nampak tu? Shampoo ni memang terbaik. Nampak? Ha. Nampak? Anak tu air keluar. Sebab kita letak dalam air kan? Dia punya shampoo dia tu, bagus dia. Yang saya suka. Ni. Tengok dia punya hasil dia tu kan? Nampak tu? Saya tunjuk sikit je lah. Mbak Hasil pula. Ha, nampak tu? Dia macam, dia you beli ni ibarat you macam pakai treatment tau. Treatment rambut. Memang bagus. Bagus sangat. I tak tahu nak cakap apa. Bagus. Lagi satu, biasa kalau you pakai conditioner, kalau you letak kat rambut you, you perasan tak kalau you lepas cuci, you letak conditioner rambut you akan gugur kan? Akan pecah-pecah jatuh, banyak gugur kan? Lepas time kita pakai conditioner tu. Bila kita lerai kan rambut banyak gugur kan? Yang ni tak langsung. Tak. Tak gugur. Ya. Yeah. Beli mana saja? Lah ni kat Malaysia saja beli. Ni. Tak shampoo dia macam kalau rambut you kala macam sajat, you tak shampoo dia. Dia shampoo purple tau. Nampak tu? Rambut dia shampoo dia. Ah. Shampoo dia macam shampoo purple. Dia jaga you punya color. Lagi satu, you pakai shampoo ni, dia lah sejuk. Kepala you jadi sejuk. Lepas tu pula, rambut you akan jadi volume. Rambut you tak akan jadi flat. Setengah shampoo rambut bila you cuci, dia akan jadi flat, akan jadi lepe. Tapi yang ni tak. Sangat best, best gila. Saya tak tahu nak cakap macam mana. Saya rasa you lagi senang kot. Sajat, kalau sajat beli shampoo ni, sajat beli harga dalam 100 kot, bawah 100 sajat rasa. Sebawah 100. Tapi untuk shipping kat sini, sajat kena bayar dekat dalam 400, 500. You faham tak? So, saya rasa kalau you beli lagi murah lah. Sebab shipping saya, saya ibarat macam saya beli 5 shampoo. You faham tak? Tapi sebab akan bagus, saya beli.
Seminggu berapa kali saja cuci? Seminggu saja cuci, depends. Kalau dua kali, kadang tiga kali seminggu. Oh, mangkau. Depends. Depends kakak. Kadang dua minggu, kadang kadang dua kali, kadang tiga kali, depends. Depends sayang. Tapi nampaklah dia punya toner dia best. You kena beli sekali dengan toner dia. Nampak tu? Korang tak makan hati ke? Korang lagi mudah tau dapat benda ni. Murah. Lagi murah korang kalau beli. Ni shampoo. Ini bukan shampoo biasa. Ini shampoo rawatan. You faham tak? Shampoo rawatan. Maknanya, macam Sajat. Sajat you kena faham tau. Sajat ni selalu kali rambut. Sajat selalu bleach rambut. So, bila selalu bleach rambut, rambut cepat putus. Tapi bila Sajat pakai shampoo ni, shampoo ni dia tak bagi rambut kita putus. You faham tak? Dia bagi akar dia kuat. Rambut bleaching, mana-mana rambut bleaching, rambut putus tau. I cakap dengan you. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. I tak jual. You belilah. Saja tak jual lah kakak. Kau pergi je beli. Saja share je aku saja pakai. Sekejap. Ya. Sekejap. Kau nak kena beli dengan suplemen dia sekali tau. Suplemen dia bagus. Kau apa? Kawan-kawan saja tempat kerja. Dia nak order. Dia minta tolong saja order. Dia kata boleh saja order. Bagi duit. Macam saja orderkan. So murah lah. Tambang. Maknanya pek apa? Nak hantar tu murah lah. Sajak buat air. Sekejap lagi sajak buat air. Sabar. Vitamin untuk rambut. No, sekejap beritahu. Memang bagus. Korang kalau kat Malaysia tu, kat Singapura ke apa kan? Orang Singapura, kau pergi Johor, kau order lah. Memang bagus. Gelik say, bagus sangat. Macam Sajat kena order. Lepas tu shipping mahal. Shipping sampai cecah 500. Sebab sini, kapal terbang pakai minyak merah. Mana nak mampus. Minyak apa yang mahal tu kan? Kalau merah tu lupalah. Entahlah. Apa nama shampoo tu, Chad? Sugar Doll. Tengok dah. Alamak. Tak berhenti pula. Tadi tu tak kacau.
Cina. Aduh. Dia pijakkan je. Nara. Saya nak buat ni. Cina. Aku nak fikir ha. Banyak ha. Sakitnya. Aku dah pergi meripik engkau ni kan. Kaca aku kena ni. Kaca gila. Satu-satu. Ha, dia tak berhenti lah. Kenapa? Ha? Tak berhenti ni lah. Ha? Kalau darah tak berhenti maknanya apa? Letak ais. Letak ais eh. Maknanya darah. Darah masih darah. Darah masih darah lagi ya. Belum ditebus. Tapi ditebus di kat kaki. Pecahlah darah. Yang darah itu bukanlah di lubang tetapi di kaki ibu jari yang darah. Bukan lubang yang darah tapi itu kaki yang darah. Aduh. Benci lah. Kena letak air. Tak berhenti ha. Abang bomba. Abang bomba turun saja. Kaki saja darah. Abang bomba. Hami abang bomba. Abang bomba. Abang sado. Saja perlukan kecemasan. Abang bomba. Tolong saja. My foot bleeding. Help me, car. Help me. I'm bleeding. Ha. Akhirnya. Tapi betul lah sakitnya. Tak tahu dia jadi macam bleeding ni ha. Dah pinjang sakit kaki pula darah. Cukup pakej kau kan? Cukup pakej. Kau nak tangan aku ni macam tak kerja eh? Ha? Kau macam tak bagi aku bekerja. Ha, cukup pakej pinggang sakit kaki darah. Puas hati kau. Puas hati. Puas hati kau. Kau tak nak bagi aku kerja lah. Cukup pakej. Dah lah semalam pinggang terkehir. Ini pula kaki pula terkena kaca. Cukup pakejnya. Cukup pakej. Memang aku MC esok. Mutabak apa jadi? Maggi terus. Maggi telur. Tak jadi mutabak. Jak aku tu nampak sangat dah. Biarlah nampak halkum boleh dapat beza antara aku dengan kau. Kalau halkum tak nampak, tapi aku lebih cantik pada kau, nanti aku tak tahu beza pula mana satu yang apa? Mana satu intan, mana satu permata. Walaupun permata tu
Belum tentu lagi lawa daripada ni, daripada Intan. Intan-Intan pun berpayung. Ah, gitu. Kan? Intan-Intan pun berpayung. Awak tu pemata tu, belum tentu lagi orang nak pakai. Silap-silap batu sirih. Eh, apa batu serai? Batu sirih pun boleh. Kan? Kan? Kita nampak Halkum pun sakit hati. Tak nampak Halkum pun sakit hati. Batu Seremban. Biar Batu Seremban sayang. Jangan Batu Pelih. Ha. Batu Pelih lagi teruk. Ha. Jangan Batu apa? Jangan Batu Dua. Kalau Batu Dua lagi teruk. Ah, 9999 terima laporan. Saya nak buat laporan untuk kecemasan. Boleh bagi alamat encik? Jalan Minggi 2, jalan batu nombor 3, Jalan Minggi 2. Batu apa? Batu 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 Pulih Makmur, bodoh gitu. Kau tengok tak iklan tu? Ya Allah, teruk aje. Ha, you kat sini. Tak berhenti lah, Nok. Kena baca doa ni. Orang kata kan, lah, habislah. Orang kata, kalau darah kat ibu jari, ada toyo nak datang. Kau ingat tak pernah tak kau dengar cerita, apa tu, kalau kita dulu kan tak ada baca buku mastika lah. Apa tu? Kalau kita nak panggil toyol, ikat apa tu? Ikat apa kan kat ibu jari? Lupa lah. Ikat kain putih ke? Ataupun ikat daun pisang? Lupa lah. Tak ingat lah. Cerita budak-budak dulu lah. Lepas tu kan, letak kaki tu dekat betul-betul dekat katil yang berlubang bawah tu. Letak dekat kaki kat situ. Nanti ada toyol. Nanti keluar dekat kat situ. Ikat apa? Ya, orang kata ibu jari tu kan, kalau kau nak, kalau kau tak toyol lah, kau pergi ikat jari kaki kau tu kat ibu jari tau. Kain putih ke ataupun daun ni, daun pisang. Asli daun pisang kan, sebab toyol suka tinggalkan daun pisang. Kau ikat kat ibu jari kau tu, lepas tu kau letak kaki kau kat situ, kau tepuk. Kau hentak kaki kau tu. Tak, tak, tak. Ha. Kau letak je lah. Nanti, keluarlah. Ha. Toyo, ni mana engkau nana berada? Toyo. Lepas tu, kau nampak Toyo, kau bagi shampoo sugar doll ni. Toyo, Toyo, kau ni buat aku terkejut sangat. Ha. Apa kata kau pakai shampoo sugar doll bagi rambut kau lebat sikit? Kan? Engkau ni lari sampai tak ada rambut. Apa nak kejar dah sekarang ni? Orang dah banyak dah pergi Turki buat anak rambut. Kau tahu sama bila? Kesian kau. Cuba kau pakai shampoo sugar doll, including dengan dia punya vitamin, campur dengan dia punya serum. Sekarang ni, Toyo dah kena upgrade-nya. Kan? Kau sampai bila jadi botak? Orang dah tak nak botak dah, no? Orang nak ada rambut lebat. Faham tak? Kau kesian hidup kau, kan? Dah lah kecil macam budak. Biasa kalau budak-budak, rambut lebat. Kau, rambut tak lebat-lebat. Macam tu je hidup kau. Aku bagi. Tak apa, Toyo. Daripada kau ambil duduk orang, cuba kau. Kau ambil ni, sugar doll dekat dalam beg kuning ke, kan? Cuba kau ambil sugar doll ni sekali dengan vitamin dia, dengan serum dia sekali. Kau pakai. Gitu. Kau ambil duit pun tak guna. Cakap dia tu. Bagi. Kan? Mulalah lah berepek. Toyo is watching. Siapa berminat? Kau pun ter... Tak tahulah kalau Australia kan ada Toyo kan? Mak Saleh tu.
Daddy, what happened? Why this child always coming and run there? Begitu kan, Mak Saleh kat sini. Gede. Daddy, why this child always run there? Gitu kan. Mesti Mak Saleh pun pelik, kenapa lah apa budak ni lari sana lari sini. Kata, Daddy, why Malay go so funny? Why? They are so funny. Gitu tu. Kesian toy-toy kita tengok kan? Hantu-hantu Malaysia kita, semuanya macam accident. Kau faham tak? Yang jenis macam, memang, kalau orang tengok tu memang kena turun masuk ke what emergency. Kau faham tak? Dia tak macam hantu-hantu dekat overseas. Hantu-hantu overseas kan? Diorang pergi mana tau? Diorang pergi mana? Kalau kau tak hantu-hantu overseas kan? Diorang pergi dekat ni, dekat mana tu? Dekat, apa tu macam, ada grand ballroom, kan menari-nari, gitu. Kau tahu lah hantu-hantu yang macam kayak cerita Titanic tu apa semua tu kan? Dia menari dekat grand ballroom. Tapi hantu-hantu kita kan semuanya macam masuk ICU kan? Kau nampak tak? Macam tunggu, wah teruknya luka dia tu. Macam tu. Ha. Terus insecure Toyo kan? Kesan Toyo kan? Melah sini. Dia shaming hantu pula. Vitamin dia tak ada kerja kat Shopee. I tak tahulah dia kat Shopee ke tak. I bukan beli kat Shopee. I beli dekat dia punya ni. Mak I belikan. Takkan nak letak minta for mak I kot. Nak suruh mak aku pula belikan untuk korang. Cantik korang. Mak aku pun beli untuk aku. Ni pula kita. Acik-acik suruh beli untuk saya. Cik, saya bagi duit kat pakcik. Dah budak orang tua tu pening kepala. Yang aku suruh dia hantar dekat Australia ni pun. Asyik delay je. Cakap, mak bila nak hantar barang ajak ni? Mak bila nak hantar barang ajak ni? Kejaplah mak dengan ni. Hantar ni, hantar cucu. Hantar ni, hantar abang ni. Ni. Ha, macam tu. Ha, nanti mak tak ada masa. Ha, tadi tak sempat ni ha, nak masak kat rumah. Flight delay no. Mak aku, ha, korang pula jenis tak menyempat. Bayar hari ni, hari ni juga kau nak suruh post. Kau nak suruh mak aku post, memang lambat lah. Nanti tak patah-patah dapat bad review. Kau tak payahlah suruh. Kau pergilah cari sendiri, no. Beruntunglah aku nak share ni, faham? Nanti korang bagi mak aku. Tak baguslah mak sajak ni. Beli hari ni. 2 minggu buat hantar. Orang tu pula banyak kerja. Nak hantar cucu lah, nak hantar apalah inilah. Twitter cerah betul kau sajak. Twitter kat TikTok ni, bagus tau. Kepada mereka yang tak make up, kau pakai je Twitter ni kan, tu kan untuk gambar macam make up. Kau sajak. Tak sempat make up tadi. Sajak pakailah Twitter. Faham? Itu tu pasal filter. No, tak berhentilah darah ni laginya. Macam mana ni, no? Teruknya. Punyalah. Tak berhenti darah ni. Sekejap saya tak cari plaster sekejap. Kenapa? Terpijak kaca. Masih baiklah sajaknya sentiasa ada benda-benda yang bagus kan? Alcohol swab. Ada. Ada plaster. Ha, bagus sajak ni. You all mana yang datang tu abang-abang. Mana yang macam luka-luka tu kan? Kalau tak
kalau tak ada Medicare, apa tak ada Medicare, apa Medicare, singgah-singgah ke rumah sajat, jangan malu, nanti sajat tolong plaster kan, eh? Ha. Sentiasa akan dapat happy ending lepas tu tiba. Biar sajat plaster kan abang. Ha, dengan muka-muka abang sajat plaster. Plasterkan kaki ni. Yelah. Dah plaster dah. Harap-harap okey lah. Okey tak? Eh, tak minum pun air lagi. Sekejap, nak habis tak? Buat tepuk eh. Ha, ni lah shampoo yang saya pakai. Nampak tu? Nampak tak shampoo kita ni? Kita nak minum air ni daripada Rose ni. Kuchate, Kuchate. Minuman daripada ni. Apa tu? Datin Kartini. Nampak tu? Aku tak air panas je. Lepas tu dah boleh minum. Minum-minum manja. Try lah korang. Sedap air dia. Sedap air dia. Lepas tu tidur chat on IG. Kenapa Sajat kena on IG? Cantiklah malam ni. Sajat, tak pernah ke hari cantik? You tahu tak semalam kan? Ada orang datang jumpa Sajat. Dia kata apa kat Sajat tau? I nak tanya you. You ni memang betul single ke? Dia tanya kat I kan? I kata, ah memang I single pun kenapa? Lepas tu dia tanya Sajat. Takkan you cantik macam ni boleh single? Dia cakap macam tu kat aku, kat aku macam terus mak nak macam nak nyanyi lagu apa, Fuzan Latif. Inikah dugaan yang ku terima, na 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 na, penuh jiwa untuk bersamamu, kesabaran menempah keinginan. Macam tak tahu nak cakap macam mana, no? tak tahu nak bagi reason macam mana. Macam tak tahu nak cakap macam mana. Mak tak tahu nak bagi reason apanya. Dia kata, takut. Macam mana nak beli shampoo tu nya? Macam mana nak beli shampoo tu nya? Kau belilah shampoo tu dekat Sugar Doll. Bagilah number. Kau pergilah cari sendiri. Pergi cari sendiri. Pergi cari sendiri sayang. Jangan nak malas. Semua benda orang nak kena bentang dengan kau. Kau ingat aku dapat fun ke daripada jual-jual ni? Ha? Kau ingat produk aku ke? Kau pergi cari sendiri. Aku dah share ni kena bagus lah. Pondan ni tak busuk hati. Pondan ni nak share. Korang kena ikut cakap Pondan. Kau tengok macam Miss Universe tu. Siapa yang ajar kalau bukan Pondan? Pondan yang ajar catwalk. Pondan yang tu, pondan yang ni nampak? Kau tengok. Punyalah lawa Miss Universe sekarang. Catwalk cantik. Rambut cantik. Ha. Dah tahu. Orang dah bagi tahu. Beli. Jangan semua pula semua orang nak hidangkan. At least kalau badan tak lawa, rambut lawa. Ada juga benda yang lawa. Ada benda juga yang sedap mata memandang. Kalau badan tak lawa, kasih lawa rambut. Kalau rambut tak lawa, kasih lawa badan. Macam tu.
Faham tak? Hidup tak semestinya kena sempurna. Tetapi kalau kita dapat sempurnakan untuk hajat kita, lebih bermakna kehidupan tu. Ha, ingat tu bestie. Jangan kita ni asyik nak mengeluh je. Sajat love muah. Ah, ha, faham sayang? Ah, sajat cantik hidup jangan lewat. Yes bestie. Ya. Yeah. Kita ni, kalau kita tak dapat penuhi cantik kita, at least kita ada cantik kita kat part mana. Kalau wajah tak cantik, badan tak cantik, rambut kau menang. Ha, faham tak? Ada setengah orang tu, Tuhan tu dah bagi dah sifat tu, faham tak? Tak cantik tapi pandai. Faham tak? Ada cantik tapi bodoh. Ha, faham? Ha, rambut cantik, badan hancur. Ada. Ha. Muka cantik, rambut pula hancur. Ada juga. Ha, faham tak? So, kita ni, apa yang kita nampak tu, kita kena sharekan. So, bila share tu, kita kena praktik lah benda tu. Yang baik, kita ambil. Yang tak baik, kita jadikan teladan. Dah cukup. Teladan juga dan juga sempadan. Sempadan tu maknanya kita tak ada. Kita nak sapati ikutkan dia. Macam saya ni, tak semuanya saya ni bagus. Ada tak bagus ni saya. Yang tak bagus tu, janganlah ikut. Kena ingat, kau tu perempuan. Mak ni pondannya. Mak macam mana pun, tak defect. Korang kalau telanjang macam tu, kena buang daerah kau nanti. Ha. Sejak dia ni, Tenolofa ni. Mak dia ni. Tak? Dia macam teh bunga. Ni. Okay. Kucha teh. Honey herbs teh. Rose. Ni. Sedap gila. Beli mana teh ni? Beli kat Kucha teh. Clean skin is happy skin. Makcik kata Melayu malas. Kalau I cakap, Melayu kan malas. Melayu ni manja. Macam you are lah. I dah share tapi manja sangat. Semua nak kena hidang depan mata. Ha. Kalau bahasa kasar ni malas. Kalau bahasa manis dia masih bertapis kan. Ibarat macam tapis tepung apa semua tu. Manja. Terlalu manja sangat. Ha. Bak kata orang kata kan. Itulah kau, manja sangat kan anak kau. Ha, faham tak? Orang-orang dulu, kalau cakap pasal anak, kalau anak ni tiba-tiba dah buat besar, apa, pengajian kita, tu kata, itulah kau samsiah. Dulu, kau manja sangat kan anak kau. Sikit pun kau tak tampar. Kau banyak mengalah. Kau tengok sekarang apa dia buatkan kau? Manjakan sangat anak tu. Hujung-hujung dia pijakkan kau pula. Sekarang mana kat mana kau sekarang samsiah? Rumah orang tua, dia letaknya kau. Tak guna kau nak menyesal. Sesat dulu pendapatan, sesat kemudian tak ada gunanya. Gitu, berlakon, pandai. Contoh, ayat manis, faham? Dahlah samsiah, tak perlu kau kesali. Bahasa-bahasa orang dulu, kita kalau cakap orang, kita cakap macam tu, kias, manja, macam tu. Tapi kalau, biasanya kalau kita kalau bergaduh dengan orang, kita akan cakap macam tu. Kau tu dah lah pemalas. Faham tak? Kan kasar benda tu. Tapi kalau bahasa kias kita, manja tulang kau, manja sangat kan anak kau. Kau tengok apa dia dah buat? Macam tu. Malas. Sebe-sebi kau nak kena sediakan. Makan kau kena sediakan. Itulah kau nak sediakan. Kau tengok sekarang, dah kahwin pun masih terpuruk dekat rumah kau. Engkau lah kena kerja. Engkau cuci kain. Engkau lah pergi masak. Habis tu, engkau ada menantu. Buat apa? Faham tak? Kalau ikutkan bahasa kasarnya, anak engkau tu pemalas. Makan tidur, makan tidur, makan tidur. Faham tak macam tu?
bangun sampai tengah hari. Ha? Matahari yang bercanak atas atas kepala. Ha? Barulah kau nak bangun. Ha? Ha? Muka dengan tak mandinya, muka tak basuh, gigi tak gosok. Sedar-sedar pergi ke dapur. Ha? Tanya makan ada tak? Makan ada tak? Ha? Itulah kau. Anak kau tu dah pemalas dah. Ha? Faham tak? Itu ikut siapa tu? Ha? Itu ikut siapa? Kalau kita, itu ikut belah siapa tu? Belah mak kau ke? Itu ikut belah bapak dia lah tu. Itu kalau dah bercerai. Kalau tak bercerai, entahlah no, tak tahulah macam mana. Aku turunan aku tak ada pula macam tu. Tak ikut-ikut siapa, entah tak tahulah. Itu kalau tak bercerai. Kalau bercerai, itu ikut bapak dia lah tu. gitu. Setuju, M-Star. Cerita pasal apa ni? Ha, hari ni sajak cantik. Bangun lambat. Ya, sajak cakap topik apa tu? Cik-cik M-Star cari. Comel lah sumpit pipik sajak. Sama lah. Ha, esok kerja tak? Esok kerja. Tapi sajak esok kerja pukul 12. So, bolehlah bangun lewat. Esok Diva kerja pukul 12. Lepas tu Diva boleh bangun lewat lah. Esok Diva show lewat sikit lah. Pantu dia kerat, Jad. Pantu dia kerat. Pantu dia kerat, eh. Pantu dia kerat. Ada shampoo, ada conditioner. Dah, okey tak? Basuh rambut, guna shampoo. Habis shampoo, pakai conditioner. Dah, okey tak? Ke macam mana? Datang nak duk kerat? Okeylah ya, I nak tidurlah. Dah makan Maggi ni. Cantik pula sanggup mak ni, ha. Kau tengoklah, no. Sanggup mak ni, ha. Dah boleh terus, eh. Ini kalau sanggup ni, lepas mak jadi, apa tu, cabin crew. Ladies and gentlemen, kata. Tak boleh, ladies and gentlemen ke kalau tu? To all passenger, please wear your seat back. Now we want to go, our flight going to Guangzhou. We take a time 5 hours 30 minutes. To all the crew, stand by for the boarding. Tiba. Sebentar lagi anak-anak kapal kami akan mengajar cara-cara untuk dalam kecemasan. Sila pakai seatbelt anda. Untuk ketenangan lanjut, dapatkan risalah yang ada sedia di depan tempat duduk anda. Ayuh. Ting, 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 ting. Lampu isyarat keselamatan telah ditutup. Untuk memastikan keselamatan anda, sila pakai tali keselamatan anda. Dan hidangan nanti akan dijamukan. Dah lupa lah, nak dah lama tak naik flight. Dah lupa dah, mak. Pantu tentang Australia sajak. Sajak tolong beli Miss Universe jadi CEO, tolong. Kau nak suruh aku beli Miss Universe? Aku pun kerja, kau suruh aku beli Miss Universe. Gila ke apa? Kau suruh aku beli pakai apa? Pakai bulu. Kau nak suruh aku beli pakai apa, dik? Kau ni kalau cakap tu, kau jangan terlalu nyanyi. Kau jangan terlalu nak angan-angan sangat, eh? Kau jangan nak jadi macam Raja Emma. Angan-angan. Kau jangan angan-angan, eh? Kalau aku kat Malaysia, bolehlah. Boleh lagi lah aku menempah hajat tu. Sekarang ni aku kat Australia, aku pun makan gaji. Kau nak suruh aku beli pakai apa? Pakai bulu? Ha? Pakai bulu ke? Hai Sajat. Okeylah, you all take care semua tau. Bye. Assalamualaikum. Nak tidur. Bye.